Okey, sekarang ni kita ada satu karbon. Kemudian panjang dia asalnya adalah 12. Ni okay, panjang ni asalnya 12. Kemudian um, yang ni, ini kita potong ni, potong. Potong masa dia kita akan membentuk satu kotak. Okey, kita nak form the box. Maksudnya kita akan buat kotak. Maka dia kita punya base kita yang nilah. Ah, ha, kita punya base kita yang ni. Sorry gigi sikit ha, Ni base kita Yang lain ni kita naikkan ke atas So kita akan membentuk satu kotak lah Ok sekarang ni soalan dia Find the dimension Dimension ni maksud dia Kita tengok kita bincang apa Kalau kita bincang volume Ok volume Kita akan bincang kan Dia ada panjang, ada lebar, ada tinggi kan Nah itu dia panggil dimension lah Ok syarat dia adalah V maximum Jadi kita ingat balik Kalau V maximum kita mesti bincang je maksimum minimum mesti kita akan buat dua step ni, ok yang pertama uh, dia bincang volume, maka kita gunakan V prime samakan dengan kosong maka dapatlah nilai X tu berapa ok kemudian kita akan test untuk kita test ni kita boleh pilih lah nak guna yang mana, nak guna first derivative ataupun second derivative test. Okey. Ha jadi kita akan buat dua ni. Lah. Tapi yang pertama kita kena tahulah apa formula untuk volume ni. Okey, ha jadi volume begitu Okey, jadi sekarang ni kalau kita nak dapatkan formula volume, so volume equals to Okey, saya kena tahu berapa panjang sini. Ha ni kita boleh dapatkan dengan cara panjang semua 12 panjang semua 12. So saya boleh ambil 12 tolak kiri kanan kita ada x. So 12 tolak x. Okay, jadi sisi yang pertama 12 tolak x. Okay, Yang ini pun sebenarnya sama juga ni. Ni sebenarnya pun sama juga. Ha, jadi saya akan dapat anda dapat yang ni darab dengan yang ni kuasa 2 lah. Tuhan saya buat lagi darab dengan 12 tolak x. Okey. Kemudian darab dengan tinggi pula. Tinggi dia adalah x. Okey. Nanti akhirnya nanti kita akan dapat formula seperti yang inilah. Okey. Ha, ini sama ada nak tulis kekalkan dalam bentuk 12 tolak x kuasa 2x ataupun kamu expand. Mana-mana boleh. Okey. Ha, sama ada kekalkan ni ataupun kamu expand kemudian baru kita differentiate Okey, bila kita dah dapat V bila kita dah dapat V macam ni. Okey, tadi kita tengok balik kita punya syarat tadi, kalau sebut V maksimum maka kita akan ambil V prime x V prime equals to 0 kita akan dapat nilai x tu berapa lepas itu kita akan test lah sama ada gunakan second derivative test ataupun first derivative ok jadi sekarang ni pilih kalau nak kekalkan macam ni bila kita differentiate je kita mesti gunakan product rule yang pertama x yang kedua 12 tolak 2 x kuasa 2 kemudian 1 Okey ha. kemudian turunkan kuasa tolak 1 daripada kuasa kemudian darab dengan negatif 2 ha. so dia panjang sikit lah ok ataupun kalau payah sangat kamu expel lah dulu kalau saya expand dulu ini akan dapat 144 tolak dengan 12 kali 4 48 x tambah dengan 4x kuasa 2 Okey ha ini kalau saya expand Okey so bila saya expand ni so kita dapat 144x tolak 48x kuasa 2 Tambah dengan 4x kuasa 3 Jadi kalau tak nak guna yang ni Maka kamu expand lah Dapat lah yang ni Kemudian barulah kita differentiate Differentiate kita akan dapat 144 Tolak 96 Tambah 12x kuasa 2 Ok Kemudian kita gunakan step yang pertama First derivative sama dengan kosong Maka kita akan ambil 144 tolak 96x tambah 12x kuasa 2 sama dengan kosong. Okey, kamu gunakan kalkulator. Ha, 6 dengan 2. So, dapatlah x sama dengan 6, satu lagi sama dengan 2. Okey. Ha, ini kita punya nilai x. Kemungkinannya, tapi soalan dia, kita nak maksimum. Ha, tapi kita tak tahu mana satu yang berikan maksimum. Jadi, kita teruskan step yang kedua. Kita akan differentiate. Katakan saya gunakan second derivative test. Saya differentiate negatif 96 tambah 24X. Bila kita ganti dengan 6, berapa nilai double prime ni? Kalau kita ganti, berapa nilai double prime? Negatif 48 Betul negatif 48 Eh kalau ganti 6 Kalau ganti 6 Positif Positif 48 eh Ok 48 positif Ini maksud dia V minimum Kan sebab dia lebih besar daripada kosong Bila saya ambil X sama dengan 2 Maka V double prime kita Bernilai Negatif Negatif 48 Ni less than 0 V maximum Ok ha, Maknanya sama je Bila kita bincang je maximum minimum Kita kena buat dua step Yang pertama tentukan nilai X berdasarkan First derivative equal to 0 Dapat dua nilai So kita kena uji dengan Sama ada first derivative ataupun second derivative Ok Jadi sekarang ni kita akan gunakan Nilai X sama dengan 2 lah Okey, x sama dengan 2. Boleh? Setakat ni? Hello? Boleh? Boleh. Okey, saya saya pandang ya. Yeah. Okey, sekarang ni kita punya soalan nak dimension. Soalan nak dimension. Okey, sekarang ni dimension kita adalah v x darab dengan 12 tolak 2x. Ini yang menghasilkan volume tadi. Panjang kali lebar kali tinggi. Sekarang gunakan nilai x sama dengan 2. Maka dimension kita V itu adalah 2 darab berapa? 12 tolak 4, 8 okay, Maka dimension yang soalan nak tu So dimension Yang boleh menghasilkan volume Adalah 8 kali 8 kali 2 Macam lah, Itu dimension ni. Ataupun 2 kali 8 kali 8. Eh, itu maksudnya. Kalau katakan kita bincang area, ha, maka kita akan gunakan dua nombor lah darab. Itu dipanggil dimension. Ini dimension untuk volume ada tiga nombor. Okay, untuk contoh yang ke enam. Okay, sekarang ni kita ada PQRs is a rectangular inscribed in a semicircle. Maksudnya kita ada satu yang bentuk kotak ni kita masukkan ke dalam semi circle separuh bulatan okay. kemudian we the center at the origin zero ni lah ok jadi sekarang ni soalan dah bagi tahu dah OQ ni adalah X OQ adalah X sekarang ni soalan yang pertama show that the area of the rectangle PQRS is 2X multiply by square root ok ha, jadi sekarang ni kita dapatkan area untuk dapatkan area of PQRS dia adalah ini PQ PQ darab dengan QR ni PQ darab dengan QR PQ ni adalah 2 kali X sebab sini X sini pun X 2 kali X so 2 X lah yang masalahnya sekarang ni QR QR yang tak tahu ni tapi sebenarnya QR ni kan dia Y tinggi dia kan Y Y jadi saya boleh gunakan Saya boleh gunakan equation yang ni Semi circle ni Tapi saya jadikan y tu sebagai tajuk Sebab kita nak y Maka y equals to 25 minus x squared Bila saya hilangkan square Dia akan jadi square root ha, So kita akan dapat QR Jadi kita patah balik kepada formula area tadi Area of PQRS equals to PQ multiply by QR. So PQ to x and QR adalah square root of 25 minus X squared. Okay. so kita dah berjaya tunjukkan. Ini shown. Okay. Boleh? Okay. Kemudian. When X varies. Maksud dia. Kalau katakan X ni mengambil sebarang nilai find the value of x such that the area maksud dia dia punya syarat dia area yang rectangle tadi maksimum maksud bila sebut je area maksimum atau minimum maka kita mesti buat macam tadilah step yang pertama cari nilai x step yang kedua kita kena test ni okay, setiap kali sebut je maksimum minimum mesti buat dua step ni okey yang pertama kalau kita nak gunakan stem pertama kita kena tengok dulu kalau kita differentiate first derivative okey yang tadi kita punya equation of area ni yang ni bila kita nak differentiate selalunya tukar dalam bentuk kuasa asalnya square root tukar dalam bentuk kuasa bila kita nak differentiate dia tak boleh differentiate terus mesti guna product rule okey ah so gunakan product rule sebelah kanan ni kena hati-hatilah sebab kita akan gunakan power rule Turunkan kuasa Tolak satu daripada kuasa Darab Differentiate in bracket Eh, okay. okay. Ini nanti kamu selesaikan ni Cross multiply bermula daripada kanan okay. Tambah dengan ni. ni kalau darab dengan yang ni Ini dua ni boleh cancel So dapat negatif Itu yang dia negatif tu X dah harap dengan yang ini. Okey. Kemudian kita permudahkan, permudahkan. Okey. Ha sampai nampak macam itulah. Okey, ha ni. Disebabkan ni kuasa negatif, saya turunkan dia ke bawah. Boleh? Setakat ni untuk kita differentiate, ada masalah? faham Tak, tak, tak ada. Tak ada. Okey. Tak ada. Kemudian, sekarang ni saya nak gunakan syarat yang pertama. Step yang pertama kita kena ambil first derivative sama dengan kosong. Okey, jadi sekarang ni saya gunakan syarat ni tujuan dia nak tahu berapa nilai x yang masih ke maksimum minimum. So saya ambil syarat ni kita akan ambil yang ni sama dengan kosong, sama dengan kosong. Maka yang ni saya boleh bawa. Yang ni pun saya boleh bawa kan? Saya boleh bawa so akan dapat macam nilah. Ni, lepas tu kita cross multiply. Cross multiply hilanglah square root Hilang square root, maka kita akan tulis 2 in bracket 25 minus x squared Close bracket Equals to 2x squared okay, Nanti, akhir sekali nanti, kamu akan dapat x squared equals to 25 over 2 Boleh? Okay, ini nanti, darat silang, hilang square root Permudahkan nanti, kamu akan dapat ini Okey, dari segi pengiraan Memanglah kita akan dapat dua nilai Dua nilai okay? ha, Kalau ikut logik dia tak boleh lah ambil nilai ni sebab mana boleh x tu panjang dia negatif okay, kalau ikut logik okay, sepatutnya memang nampak lah yang jawapan dia 3.54 tapi kita belum pasti lagi betul tak 3.54 ni akan akan menghasilkan maksimum so kita pilih lah untuk second step ni kita pilih sama dia nak gunakan first derivative test ataupun second derivative test ok Uh, saya galakkan gunakan first derivative Sebab bila kita nak guna second derivative Nak differentiate ni jadi masalah ni uh, Susah Jadi bila susah Kita biar je Gunakan first derivative test Untuk first derivative test ni Kita perlukan nilai X yang tadi Dua nilai ni So kita gunakan table Ambil nilai yang sesuai okay. Kemudian ganti dalam first derivative Jadi kalau nak X ni Penulisan dia Masa kita gunakan step yang kedua ni Yang pertama tulis senarai X yang ada Lepas itu tulis DA DX ni Sebab nanti kita akan ganti dalam Kita punya table Jangan masukkan dalam table nanti besar rabut pula ni Kita tulis DA over DX ni ya. Tak payah tulis DA over DX equals to semua ni Ah, ha, Nanti kita punya table nanti besar rabut okay? Tulis DA over DX ni ya. Cuma kita kena tahu Kalau kita ada negatif 4 Ganti di mana ganti dalam sini ok disebabkan kita nak ganti ni banyak tempat selanjutnya guna kalkulator, guna alpha ha, kamu masukkan dalam kalkulator ni negative 2 alpha alpha ni tujuan dia nak panggil nilai x supaya boleh display dalam kalkulator. negative 2 alpha x squared divide by in bracket square root ok semua ni plus, maknanya semua ni kena type dalam kalkulator. Ha, kemudian tekan button calculation C-A-L-C Dia akan tanya H berapa Masukkan negatif 4 okay. Kita bukan nak nombor tu Kita nak nilai dia ha, Tandaan dia Positif ke negatif Okey boleh ha, Kemudian kamu sampai Sampailah habis Okey ha, Jadi ingat sama cara macam tadi Sama cara macam tadi Kalau negatif maksud dia gradient dia bentuk macam ni. Jadi kamu hafal balik uh, gradient hafal bentuk V. Kalau yang ke kanan ni bentuk positif, yang ni kiri. Okey, kalau negatif mesti bentuk macam ni. Kalau positif, ni. Sama ni. Yang ni pun sama. Okey, daripada situ nanti kita kena sambung. Jangan biarkan macam ni. Kalau biar yang macam ni, ni kan? Tak nampak minimum minimum. Kita kena sambung kita kena sambung baru kita nampak oh rupanya ini adalah minimum ha, ni kita tak nak ni kita nak yang ni kalau kita naik yang ke atas ni sambung sambung nampak dia maksimum nampak maksimum ok ha, soalan tadi kita tengok balik dia nak apa maksimum ke minimum dia nak maksimum tadi kan ha, so dia nak, ta nak tahu berapa nilai X berapa nilai X yang boleh menghasilkan maksimum Okey, so, kita akan pilih 3.54. Kalau ikut logik pun memang kita akan reject ni. Okey, kemudian soalan nak tahu berapa nilai maksimum. Okey, soalan yang pertama find the value of x. Ah, so dah ada lah. x, okey. Kemudian and determine maximum value. Ini lah eh kita dah dapat nilai ni ganti dalam equation of area tadi. Ha so dapatlah disebabkan tak ada unit letak je unit square. Okey boleh? Okey tak ni boleh. Pak? Faham ni okey. Soalan yang seterusnya calculate the perimeter of the rectangle PQRS. Okey jadi saya ambil balik soalan tu. Okey ingat balik perimeter perimeter ni maksud dia ukur lilit ni. Ah ha, ni perimeter ni. Jadi yang pertama kita nampak rupanya ni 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 ada dua kali. Ha, dua kali. So saya akan buat 2 multiply by 2x. yang pertama. Yang kedua kita ada dua ni. Ni y1, ni y2. Ha, so saya ambil dua kali. 2 kali y. 2 kali y. Ini kita punya equation of perimeter PQRS. Okey. Gunakan nilai x yang kita dapat tadi gantikan je. Gantikan dalam sini. Okey, ha, gantikan nanti kamu akan dapat perimeter dia 21.2. Okey. Kita gunakan nilai ni sebab syarat dia calculate the perimeter, syarat dia adalah area is maximum. Itu syarat dia. Maka kita boleh gunakan nilai x yang kita kira tadi. Mesti guna nilai ni. Okey, ha, so dapatlah 21.2 unit kuasa 2. Okey, yang S ni dia panggil apa? Deplacement kan Deplacement Sesaran Ok dia beri kita punya Sesaran Ok katakan S equals to 25 T squared minus 5 over 3 T cube Ok ni Deplacement Kalau kita belajar dulu Masa di sekolah Kan kita ada belajar Deplacement Kita ada velocity Satu lagi apa Acceleration Pecutan kan jadi kalau kita ada equation start daripada displacement S nak dapatkan velocity ni sebenarnya kita differentiate. Ha kalau ikutkan kalau and mat ni kita akan dapat SVA. ada tak belajar di sekolah? SVA. Ingat lagi tak? Ada. ada kan ha, SVA maksud dia daripada S displacement nak dapatkan velocity kita differentiate je. Kalau turun ke bawah kita akan differentiate. So nak dapatkan velocity maksud dia differentiate daripada S. Kalau kita nak pakai acceleration, differentiate daripada velocity. Ha, itu masa LMA lah. Kemudian masa LMA pun ada belajar kan daripada acceleration, bagaimana nak dapatkan velocity? Kita akan integrate. Kalau dia pergi balik ke belakang, kita integrate. Kalau ke bawah, differentiate. Okey, ha so ingat baliklah. Yang ini sekarang kita hanya bincang dua je. Okey, jadi sekarang ni untuk soalan yang pertama, ha, untuk soalan yang pertama kita nak tahu kalau dalam masa 10 saat berapa nilai S dia. Ha, so kita gantilah. So yang yang pertama ni tak ada masalah ni, belum masuk lagi bab 10. Dia hanya ganti nilai ya. Okey, ha, so kita ganti dengan nilai. Kemudian, soalan yang kedua baru dia bincang maximum velocity. Ah, ha, sama je, nampak je maximum, maka kita akan Buat dua step ni Yang pertama First derivative equal to zero Second step Kita kena test ha, Untuk test ni Pilih First derivative Ataupun second derivative Dua-dua dia terima Okay Kemudian Okay Kalau katakan kita nak ambil yang pertama ni Okay Kalau kita nak ambil yang pertama Maka Sekarang ni Syarat dia adalah Velocity eh yang kita ada ni displacement. Okey, ah ha, jadi kita kena dapatkan dulu V tu berapa dengan cara differentiate. V equals to dS/dt. Saya differentiate ni bukan sebab bincang maksimum minimum. Ya ni cara nak dapatkan velocity daripada S. Ha, mesti ambil dS/dt. So dapatlah equation ni. Okey. Ha, jadi jangan bila kita nak buat yang ni, kita terus nak dapatkan nilai T Ambil DS, DT sama dengan kosong Salah lah soalan bukan bincang replacement Soalan bincang velocity eh? ha, Jadi kena hati-hati Kena dapatkan equation ni dulu Ni daripada DS, DT okay, Kemudian barulah kita Teruskan step yang pertama Dengan step yang kedua Step yang pertama Kita nak tahu berapa nilai T Kalau keadaan biasa berapa nilai X ini sebabkan kita tengok sebelah kita ni adalah T Maka berapa nilai T okay, So syarat yang pertama kita differentiate dulu Kalau kita differentiate tu dapat bentuk polynomial Maka kita tak payah buat dua Dua lah maksudnya jangan cari DV DT equal zero Satu lagi kita jangan gunakan DV DT undefined tak payah Sebab kita tak ada bentuk fraction Jadi guna syarat pertama je lah Guna syarat pertama dv dt equal to 0 So ambil yang ni Samakan dengan kosong Dapatlah t sama dengan 5 Tetapi t sama dengan 5 ni Bukan maksud dia t sama dengan 5 tu Akan menghasilkan maximum velocity Belum pasti lagi Untuk mengesahkan mesti teruskan dengan step yang kedua ha, Ini kamu pilihlah nak guna second derivative ataupun first derivative. Kalau macam ni saya tunjukkan gunakan first derivative sempadan 5. Okey. so jangan guna x sebab sekarang kita guna t. Okey, so pilih satu nilai ganti sama macam tadi lah Radian positif macam ni. So nampak bentuk maksimum. Kalau katakan kamu nak guna nak guna cara lain lah. Katakan saya nak guna second derivative Second derivative test Haa kata tengah nak guna yang ni So kita dah ada DVDT Saya dah ada DVDT Sama dengan 50 Tolak 10T Kemudian saya akan Differentiate kali yang kedua Differentiate kali yang kedua Dapat negatif 10 Ok Kita tengok Tak ada pun nilai T Sebelah ni Maka tak payah Masukkan nilai kita nampak less than 0 ok, kalau less than 0 maksud dia memang salah untuk V maximum ha, kan, sama kesimpulan dekat sini okay? ha, jadi dalam exam nanti pilih lah nak guna table ke, nak guna differentiation dua-dua okay? boleh diterima kesimpulan yang sama maka terus kita dapat tahu T equals to 5 for V maximum Okay. Uh, tapi soalan tanya, what is the maximum velocity? Maksudnya bila kita dah ada t sama dengan 5, jangan berhenti kat situ. Kita kena ganti dalam uh, velocity equation. So, gantikan nilai t 5. So, dapat. Okay. Jangan lupa ya, eh, bila application ni pastikan unit kena ada. Kalau tak nanti, markah dia akan bagi penuh. Tetapi kita akan ada markah KKS Kerja kurang sempurna Tolak satu malah okay? So jangan lupa kan Unit Kena ada unit Okay, setakat ni ada apa nak tanya Faham ni Faham Okay, bagus Okay, ha. Uh. Kita tengok contoh Okay, tapi ada lagi soalan ni Okay, how far has the object gone when? Okay, sampai maksud dia. Sekarang ni kita nak cari s lah. Ha, nak cari s, tapi dengan syarat tadi velocity maksimum. Okay. Velocity maksimum. Okay. Ha, so kita gantilah Sambung. Biasanya soalan soalan yang terakhir ni biasanya mesti sambung daripada yang sebelum. Ni dalam agent nanti dia ada dua bentuk soalan. Okey, yang pertama kita ada satu bentuk cone lah. Ha, uh, circular cone bentuk macam ni kan. Uh, kita punya tank ni bentuk cone. Kes yang pertama, soalan mungkin dia akan daripada kosong cone yang kosong ni dia akan masukkan. Okey, dia akan masukkan ni. Uh, tu kes yang pertama lah. Uh, kemudian kes yang kedua, soalan kadang-kadang kita dah ada kita dah ada water ke oil ke dekat dalam ni tiba dia keluar ha, tu kes yang kedua dalam soalan azab dia ada dua yang pertama dia masukkan daripada kosong dia masukkan bahan dia cair kemudian kes yang kedua daripada dah ada dalam ni keluar ha. Okay. kita tengok kes yang pertama ok kalau kita tengok kes yang pertama uh, kita ada satu bentuk tank Secular cone Bentuk cone Has a radius of 20 meter Maksud dia radius Cone tadi Tank tadi 20 meter Kemudian dia punya height dia 8 okay. Kemudian kita Oil Dimasukkan ke dalam Tank ni Dengan rate ha, Bila kita nampak rate ni Kalau nampak rate ni Ingat Rate tu adalah Kalau di segi matematik dia Rate ni Dia mesti menggunakan Simbol D over DT itu maksud dia read Tapi dari segi penulisan uh, D over DT tak cukup Dia kena mesti ada discuss apa benda ni ha, So kita tengoklah. Kalau kita nak tahu Kita nak buat apa D apa Over DT Tengok unit dia Kalau meter cube ha, Maksud dia dia merujuk kepada V lah Kalau katakan dia gunakan unit 45 meter square itu merujuk pada area So you buatlah formula DA over DT okay? ha, Kalau kat sini kita gunalah DV DT Sama dengan 45 meter cube per minit Itu maklumat yang pertama lah Soalan dia calculate the rate Dia sebut rate lagi Maksud dia kita buatlah D over DT Rate ni nampak D over DT Kemudian dia mesti lengkapkan dengan sebelah ni Apa benda yang dibincangkan Deep maksud dia kedalaman dia kan Ha ni, ni so, maksud dia soalan dia dH over dt tu berapa if the kedalaman dia 3, so gunalah 3 syarat dia 3, okay? tu soalan yang pertama, ok ok, jadi sekarang ni, kita rujuk kepada rujuk kepada volume, sebab sekarang ni, maklumat yang kita ada, ni volume Ha, so kita tengok balik. Ini dalam izin diberi lain formula ni. Kalau hafal bagus. Volume of cone equals to 1 over 3. Ya, kalau cone ni kan bentuk segitiga. 1 over 3 pi r squared h ini formula dia. Dalam izin diberi. Okey, kemudian soalan sekarang ini bincang dh over dt. Maksud dia sekarang ni kita punya equation sepatutnya dia hanya ada h saja. R ni kena tukar. Ha, dia tak boleh bercampur dalam satu-satu formula ni tak boleh sebab nanti bila kita nak differentiate nanti susah sebab kita akan differentiate respect to H jadi R ni kita tukar dengan cara kita boleh gunakan ratio ni uh, kita ambil bila saya ambil R over H R over H dia mesti sama dengan 20 over 8 kita boleh gunakan kaitan tu sebab dia sama sebab dia angle yang sama jadi saya boleh ambil R over H Equals to 20 over 8 Boleh guna yang tu Ok ha, Daripada situ nanti Kita jadikan R sebagai tajuk Gunakan maklumat ni nanti Kita ganti dalam formula ni ha, Ganti dalam formula ni Supaya kita punya Volume equation tu Mesti sebelah kanan tu dalam In terms of R Ok ha, So kita gantilah So ganti Ok Ha, so kita ganti So kita akan dapat yang ni lah Ok Kita dapat lah formula untuk volume Ok Sekarang ni Kita nak cari DHDT DHDT Sekarang ni kita ada dua kaedah lah, Dua kaedah Kalau kamu nak gunakan chain rule ha, Sebab kita boleh guna chain rule sebab Kita ada V Kita ada H kita ada T. Ada tiga variable. Biasa kalau ada tiga variable ni, boleh guna chain rule. Soalan nak DHDT. So, kita boleh ambil DHDV multiply by DBDT DVDT. Okay. So, kita boleh dapatkan DHDV ni kita boleh ambil daripada sini. Sebab saya boleh differentiate DV, differentiate V respect to H. So, kita boleh isi untuk kat sini ok so kena ingatlah balik turunkan kuasa kalau kita nak differentiate turunkan kuasa kemudian kuasa yang baru berkurang satu maka kita akan dapat dv dh dv dh ok dv dh ok kemudian kita dah boleh ganti dah ni Maka DHDT DHDT Formula kita DH over DV Maksud dia saya ambil ni tapi terbalik lah ha, So kena hati-hati ni Sebab tak sama ni Dalam formula terbalik Yang kita cari DV DH ha, so terbalik kan Dan kita punya DV DT Ini DV DT ni yang kita ambil daripada maklumat soalan Ni kita ambil daripada maklumat soalan tadi Kita dah ada DV DT sama dengan 45 ini yang tadi ini. So DVDT tak ada masalah Kita ganti je 45 Ok 45 Ok kemudian Kita kena tengok Tadi soalan dah bagi tahu Kita nak cari DHDT DH, Ketika H sama dengan 3 Dalam kita punya question ada 3 So gantikan So kalau kamu guna ni dapatlah Konsumen 255 Itulah ni jawapan DHDT Ok jadi kaedah yang pertama ni kita gunakan chain rule Kaedah yang pertama Faham tak setakat ni? Ada apa nak tanya? Boleh tak? Okay Okay, maknanya kaedah pertama kita guna chain rule Okay, kaedah yang kedua Saya nak tunjuk kaedah kedua ni Katakan uh, Saya nak cari DHT Tapi saya tak nak guna chain rule tu saya nak guna implicit differentiation. Macam ni kan. Maksudnya daripada sini. Velocity equation ni. Daripada sini. Saya nak terus dapatkan dv dt. Uh, saya akan differentiate terus. Maksudnya kita akan gunakan kaedah implicit differentiation. Second method ni saya gunakan implicit. Sebab kita dah belajar ni. Implicit differentiation. Okay. Ha, jadi kita akan differentiate terus Differentiate V respect to T Terus okay, Jadi kita differentiate Mula-mula okay, kita akan buat biasalah ni Ini nombor ni kekal Differentiate H cube Turunkan kuasa Maka kuasa yang baru akan kurang 1 Tetapi Dalam H ni mana ada T ha, Itu yang kita guna implicit tu Dalam H mana ada T Maka kita boleh tulis tambahan DH DT Okey. Ha, yang kita nak cari adalah yang ni. DBDT dah ada dalam soalan 45. H kena ganti nilai dia 3. Okey, ha, jadi kalau kita proses nanti kita akan dapat jawapan ni. Ah ha, ni. Proses nanti dapat jawapan yang sama juga. Ha, nanti dalam exam ni kamu pilih nak gunakan implicit differentiation ataupun gunakan chain rule. Jawapan dia sama Faham ni? Senyap dia Boleh ke? Faham ni? Eh? Okay. Ha. Nanti kamu tengok balik Jadi pilih kamu nak guna chain rule Ataupun nak gunakan implicit differentiation Pada saya macam senang lagi implicit ni Cuma kita kena hati-hatilah Jangan terlupakan ada belakang ni Yang belakang ni Sebab kita differentiate H Mana ada T ha, So kena ada tambahan DHDT DT Okey, itu untuk contoh 8 8 apa tu? 8C eh. Okey, 8C. Okey, sekarang ni dia sama je contoh tadi, sama. Okey, water is leaking from the bottom of a conical tank. Sama je. Daripada tank tapi kita dah ada dah. Dah ada dah water dalam tu. Sekarang ni kita bincang apa jadi kalau dia keluar pula? Ha, dia keluar. Kemudian maklumat dia bagi tahu width uh, with radius 1.5 meter ni radius of cone kemudian height dia 2 meter at a rate rate bila sebut je rate kita kena ingat d over dt ha, tapi dia tak boleh lengkap itu d over dt tak boleh dia kena ada bersama sebelah dia apa ha, tengok kalau dia bincang meter cube itu merujuk kepada volume ha, so gunakan dv dt sama dengan 0.25 ok disebabkan dia kata leaking kan bila leaking beza dia kat sini lah yang tadi kita masukkan Kita masukkan ke dalam kod ha, Itu kita ambil positif Tapi kalau leaking dia makin berkurang Kita mesti tambah dekat sini ada negatif Ini je beza dia Negatif ha, Jadi hati-hati dengan soalan Dia masukkan ataupun dia keluar leaking Kalau leaking maksud dia kita gunakan simbol negatif Itu je beza dia Yang lain tu sama Okey Kemudian dengan ketinggian H sama dengan 1 meter find the rate sebut lagi rate maka soalan dia adalah d over dt ya. sebut lagi rate d r dt ha, d d over dt ok d over dt untuk yang pertama water level ni maksud dia h lah water level ni h ok so yang soalan yang pertama d h dt nampak ha, dia tak boleh ada d dt je ya? sebelah dia apa d h dt tu soalan yang pertama soalan yang kedua find the rate of radius radius maksud dia d over dt dr over dt ni ketinggian yang sama okey ha, jadi kita tengok bila maklumat kita bermula dengan volume maka kita mesti start dengan formula volume volume of cone ha, so tengok ni dalam izin diberi ni 1 over 3 pi r squared h sama yang tadi Kemudian kita kena ingat soalan dia bincang H. H. Jadi seloknya volume ni mesti dalam sebutan H. Jadi cara dia kita gunakan ratio aja. R, R over H. R over H. R over H equals to 1.5 over 2. Ambil dia punya bentuk yang sama ni. Kemudian cross multiply dapatlah R 5H per 2 Tujuan ni kita nak ganti dalam sini Supaya kita punya formula volume dalam sebutan H je. Okay, so kita ganti ganti dapatlah formula yang baru ni. Okey. Ha. Setengah buku dia akan gunakan tangent. Okay, kalau nak guna tangent. Okey, paling mudah kita ambil ratio lah. Sebab ni angle yang sama, so tak ada masalah. Kita akan gunakan R over H equals to 1.5 over 2. Okey, dapatlah kita punya question. Soalan yang pertama tadi, dia nak DHDT. Okey, kamu pilih lah. Kalau nak gunakan chain rule, kamu kena gunakan lah. Mula macam tadi. Chain rule. Okey. Ataupun saya guna implicit je lah. Ha, ini, ini kaedah saya guna implicit. Saya differentiate V respect to T. Okey. So, nombor kat depan ni tak ada masalah. Kita salin je. Turunkan kuasa Turunkan kuasa Disebabkan H ni Dalam H mana ada T So ada tambahan DHDT Ni sama yang tadi Okay Kemudian kita ganti H Kita ganti DBDT Dan pastikan jangan lupa Leaking Gunakan simbol negatif Okay Dan kita akan dapat DHDT Okay DHDT ni Masih ada nilai negatif Sebab ketinggian dia tu dia makin berkurang ketinggian tu kalau makin berkurang nak menunjukkan dia makin berkurang tu kita gunakan simbol negatif kalau ikut logik dia so memang betul lah ni negatif kalau kita tambah dalam kon masukkan oil dalam kon tadi maka DHT tu positif sebab H tu makin bertambah okey ha, kalau leaking dia ada negatif okey faham Hello? Hello. Ha ah, okey, kau jangan tidur ni. Nak tidur ya. ke jari? Lagi 10 minit lagi ya. ah, okey. Kemudian soalan yang kedua, uh, soalan yang kedua nak apa tadi? DRDT. Okey, DRDT. Soalan yang kedua. Soalan yang kedua ni kalau katakan nak guna Cheng Ru boleh juga. Okey. Tapi saya galakkan guna implicit je. Kita guna implicit differentiation je. Implicit differentiation. Okey. Maksud dia saya differentiate je. Apa dia nak? Dia nak DRDT. Maksud dia kita akan differentiate respect to T. Ha, respect to T. So kita akan tu dia. Lah. DRDT equals to ini uh, differentiate macam biasa. Dapatlah 3 per 4 Tapi dalam H ni mana ada T So tak ada tambah DHDT DHDT ni kita dah kira dah Kita dah kira dah ni ha, So kita guna je lah kita gunakan terus kita akan dapat jawapan Yes ha, So kan lagi mudah Kalau nak gunakan chain rule Panjang ni cerita ni eh? Okay. Kalau katakan nak guna chain rule Chain rule Kamu gunakan maklumat DV DVDH Ataupun kamu boleh gunakan okay. kalau katakan nak guna chain rule Saya akan ambil DR dt sama dengan saya boleh ambil dr dr dv dr dv dh ha, kan okay. kalau nak guna chain rule ini kalau saya cancel dv ni ok, okay? Ha, ni, ni cara yang kedua lah tapi paling mudah guna implicit differentiation ya okay, kita akan dapat terus jawapan dia